Macam mana ni babe? Muat tak babe? Okay, ni masuk ke depan. Wow. Jom. Mini lori ni. Ni mini lori eh? Alamak. Betul ni shopping ni. Ah, boleh baby, boleh. InsyaAllah. Pasti ada jalan sayang. Haa, ah, tu dia. Aduh, kita punya crossroad rosak. Masuk dalam workshop. So, tiada space. Tapi bolehlah ni. Eh, pintu. Muat lah, baby. Muat. Boleh. Malaysia boleh, ma. Kesha, boleh Kesha? Muat. Eh, come on lah, babe. Dengan semua semput ni. Kata tadi mula-mula nak jalan-jalan tengok barang je. Tapi ni dah jadi lain dah ni. Takpelah eh. Kan? Tak, kelakar. Kelakar tadi.